Yang Amat Tambun menggariskan tata kelola terbaik sebagai tekad pertama Belanjawan 2026. Dan kami alu-alukan kerana inilah jua hasrat Perikatan Nasional yang ingin melihat accountability, kecekapan dan ketelusan dalam sesebuah kerajaan. Namun, ketika lidah menuturkan tata kelola terbaik, Tindak tanduk kerajaan mencetuskan paradoks kerana ada epilog kronisme yang telah menjadi rahsia terbuka hari ini yang tidak boleh lagi ditutup dengan daun niru. Hingga kan pemimpin dalam kerajaan sendiri, pemimpin dalam kerajaan sendiri, contohnya yang Muhammad pandat mempersoalkan kewujudan watak ala-ala Rasputin dalam koridor kuasa kerajaan Madani yang menjadi kaya sekelip mata sehingga diangkat sebagai ikon anak muda. Dakwaan serius yang perlu di, dijawab dan ditangani oleh Yang Amat Berhormat Tambun. Beliau perlu juga mengangkat dirinya sebagai pejuang anti rasuah. Beliau mengangkat dirinya sebagai pejuang anti rasuah. Tapi dalam skandal video rasuah yang sekarang ini berleluasa disebarkan di seluruh negara. Terutamanya di Sabah. Hanya dua adun sahaja yang didakwa. Mana dia yang enam lagi? Jika tata kelola terbaik diangkat sebagai tekad, mengapa ada dua layanan yang berbeza? Lalu-lalu, Awak lalu. Masih haru. Ha, saya tertarik dengan tata kelola tata kelola ni dan banyak menjadi tata kelau bukan tata kelola. E, cuma bila berkaitan kata tata kelola ni, suju tak larut bahawa bulan tahun depan Tambun akan menghadapi KCW dengan isu router. Bersuju tak Tambun untuk Tambun berehat seketika sementara menunggu kes tersebut selesai. Karena ini akan tidak mewujudkan dua derajat dari segi penghakiman. Terima kasih haru. pontoh ini soalan daripada sahabat saya yang Muhammad Lu Yang Muhammad Tambun. Kes video eh Yang Muhammad lah, Larut. Kes video enam Adun di Sabah. Mencatatkan aspirasi dan kehendak Yang Muhammad Tambun untuk melihat negara ini bersih daripada rasuah terutama di kalangan pemimpin-pemimpin daripada pemberi maklumat yang sama alat perakam yang sama dan jalan cerita yang sama hanya dua orang dituduh di mahkamah dan sekaligus dituduh pemberi maklumat macam mana kes ini boleh berjalan baik di mahkamah sekiranya pemberi maklumat pun dituduh bersama apakah bukti-bukti yang akan dikeluarkan oleh pemberi maklumat akan menganiaya pemberi maklumat sendiri dalam kes mahkamah jadi nampak aspirasi dan kehendak Perdana Menteri untuk melihat soal dan isu integriti ini dibenteras sedemikian rupa, cacat kerana nampak di kalangan rakyat adanya pendawaan terpilih yang sedang berlaku, yang sedang dilakukan oleh kepimpinan ini. Apa pendapat yang umat nampun? Puan Deputera, inilah yang saya katakan tadi. Dalam tekad pertama iaitu tata kelola yang terbaik. Yang amat berhormat tambun mahukan uh, sesuatu yang begitu baik yang dikatakan, yang dituturkan dalam ucapan belanjawan. Tapi yang kita lihat seperti yang dikatakan oleh beluran, yang berhormat beluran bahawa nampak, rakyat nampak yang video keluar banyak, yang dituduh hanya dua, apakah kerana dia berdua itu ikan bilis yang lain-lain itu mempunyai kedudukan dalam uh, uh, kerajaan Sabah ini menunjukkan betullah pendawaan terpilih berlaku dalam negara ini inilah yang ditentang oleh rakyat seluruhnya dalam negara kita ini memohon tambun juga mendabik dada kononnya beliau memperkenalkan akta kewangan awam dan tanggungjawab fiskal 2023 RUU FRA sebagai bukti komitmen terhadap disiplin kewangan negara tapi angka membuktikan sebaliknya di bawah kerajaan ini setelah RUU -FRA, FRA diluluskan nisbah hutang meningkat kepada 64.6% pada tahun 2024 Dan diunjur 64.7% pada tahun 2025 Walhal Timbalan Menteri ketika menggulung FRA, Pandan, apa ni Pontian, Dia yang menggulung ketika itu Dia janji, dia janji Ni, ni, dia janji ini. Engkau yang janji, angguk sikit Are you FRI? Beliau kata, Timbalan Menteri ketika itu kata memberikan jaminan bahawa nisbah kepada hutang kepada KDNK akan turun kepada 60% dalam tempoh 3 hingga 5 tahun. Turun mana? Dah 3 tahun dah Ye Mohammad Pontian sebab tu kena tukar pergi kementerian lain. Hampir 2 tahun berlalu. Hampir 2 tahun dah berlalu ia masih kekal di paras menghampiri 65% dan masih tiada tanda-tanda bahawa ia dapat boleh, diturunkan boleh ke paras harus. yang dijanjikan indah khabar daripada rupa inilah yang maknanya kerajaan ini maknanya kerajaan ini berhutang lebih mendadak daripada kadar pertumbuhan ekonomi Kita tidak mahu tata kelola yang dinyatakan itu hanyalah kosmetik semata-mata. Kita tak mahu. Warif tua tak pakai kosmetik, cantik, tak apa. Ini kosmetik saja.